Pokoknya sih nyerang siji. Bisa berhenti gitu ya. Bagaimana macam ini gagal. Iya. Oke. Eh, siap ya? Siap. Ayo, udah pas siji juga ya. Oke. Lepung. Sikat lah balik sekejap. Kontak. Lepas ni,
Tadi ada apa ni? Lek. Ha. Lulululululu. Ini Pak ya. Eh, siapa? Teka.
Tenang, tenang, tenang. Ya. Satu angka.